Lah, saya merasa syukur kerana saya bersama dengan Rashidi dapat menjadi penyumbang kepada perubahan kerajaan perpaduan. Ya, dan insyaAllah peranan kami di Dewan nanti, terutamanya saya lah di Dewan nanti, kerana saya akan jadi backbencher untuk pastikan bahawa segala kedudukan dan juga polisi dasar-dasar kerajaan negeri ini akan dipertahankan oleh semua ahli-ahli Dewan Undangan Negeri. And then I will be playing that role. Dan saya anggap ini adalah peluang kebebasan kerana UMNO kembali setelah 15 tahun. Tentulah banyak benda yang boleh dilakukan. Sebagaimana kita tahu kalau parti-parti yang ada dalam kerajaan perpaduan, UMNO masih dilihat sebagai mewakili aspirasi apa nama kepentingan orang Melayu dan Islam. Dan apatah lagi dikala banyak kursi-kursi Melayu yang yang tewas. Jadi peranan adun-adun Melayu ni yang berada dalam kerajaan perpaduan ini amat-amat penting untuk mewakili keseluruhan yang rakyat ataupun kaum Melayu dan kepentingan orang Melayu dan kepentingan orang Islam di negeri Pulau Pinang. Selepas 15 tahun, hari ini kita menjadi sebahagian daripada kerajaan, Pusat Nasional menjadi sebahagian daripada kerajaan, dan saya walaupun kita menang 2 kursi daripada 6 yang kita bertanding, tapi saya ucap terima kasih kepada PM, kepada Presiden UMNO dan juga tidak lupa kepada Datuk Seri Rizal Marikan. Walaupun dia menang, dia orang lama, tapi dia beri laluan kepada orang baru. Saya ucap terima kasih kepada beliau, Dr. Pengorbanan beliau. Dan insyaAllah saya percaya dengan adanya wakil daripada UMNO sebagai ahli majlis masyarakat negeri Pulau Pinang akan memberi semangat dan istibar kepada ahli UMNO terus berjuang untuk pertahankan bangsa dan tanah air. Terima kasih. Baik, terima kasih.